jadi logon tulgut aja deh, logon lancar lah. Hoi hoi celah ke dalam. Hey moy, di nengi handi malang idi ya. Coba ke bang coba kantelan. Di logon ke bang logon kantelan do. Deh logon logon aku gud metir lang. Cala alang, teh itu base darah lang gue hoya. Makan gohra koko, tangi langga kenapa? Teh itu hoi hoi celah ke dalam. Oka yang tadinya he, ya banyak lo kan tuh. Tihin pra ontelin cala amin teh kali, hola nyua ko bes bun bujo ya. Ya di itu yang mau bayar hidup kan tuh, enak ribu nade tau. Ini oka buat main. Ah, cala ready kan telam? Ya ready kan, tangi kami pra. Acha inyo nasana kali, belum nyua nado. Acha acha acha. Terus cala suka ya? Cala alang hola nyuli apa deh? Ona nyua ko bes hola mau bang bujo kan? Nyua para bes bun bujo ya? Acha me ona ada gokuli berarti tidak acha lah. Cala lah. Hu? Muri barat sakata kuri dos. Ayo pura edil kaki nyelo. Ar mungkin kan hari bilang telah. Alam patah kena. Tiga ni. Jam le. Ingat ti. Alah kami ini kau sen. Alah kami balter lah kami cek. Jom ayo kuri patah sen. Bora jadi kami semua. Hoi, bora ini hoi. Kita nali. Madu tan, madu tan, madu tan. Hoi mah, nak kore ke duduk guru. Ah. Dah dah dah. Di sini mah berti kuri. Memet berti malang mah ada jurang kat kalinya. Bapa tak kau tetang kalinya. Tak kau tetang ada ngaji kau sen. Oh. Aling nuri ni helen kan sen. Aduh mana? Binyu tuh hampir pre bil kagak lagi. Aduh kalau macam takhna kau cipta mana buka? Eh kalau tu nak kata binyu ya. Dos cakap kata mana tu? Mana dos cakap? Kalau takhnya lagi mana? Acha aku tu jamnya aling dah. Iya. Ar iya. Suka lap kau bagi nak buka? Aku kau makan tu. Amalah. Budi ke? Budi cerok kenyal kan tu kalau? Lakan. Takkan aku. Hey bapa, domeling kusia. Mam. Alin tu dia kenapa makan kerip bang? Bapa tu lihat sek pelahol sek. Ya. Mana orang yang nak? Ii bapa. Masa? Ini mana hari ni juga takkan time tu. Ada tiga malam. Dua orang kusia mata tu. Alin bulkom. Ah. Udi lagi ujuk kan tu? Bapa, mana utara dokhan puru pusing pun jilang. Odi pura kat sana. Ati ya. Unat teh odi cok bujuk kena. Di sini tu saya. Kukri nak kukan tu ko. Si beli ko bujuk ah. Ini tanah bohok mah jinjimi bujuk tu. Balai jong. Baca buluk kan? Unkai ini bujuk ya buluk. Unkai. Ini tu nasi nasi hulana ko artinya ko mesak kantinya. Eh, gorom ada unah. Lagun pin buluk tu asih. Alam kata ya, gom abin celaka lagi bawa re handiyo adi julge cotkar. Segoro? Ha, adi cotkar. Bolla unai bul nyuker, unukun banyu bul gua tu kan. Tengok adi power full. Segoro mana kuri gili nyuka leka nama se? Bapa pura cakaca, cakaca. Pura adi corok gini. Adi cakaca pura HD. HD. Pura alam bapla teru ah, amitin dia. Niatnya? Hm, abin tu pura ini teri. Unai gili mana golam? Ado, ini kena lang, ini kena lang, kena apa? Ini kena lang. Ado kita masih pernah harke tu berhenti dini hela. Berhenti apa? Mit pun berhenti aja tu hor. Alin cholat cak na, abin mana ni berhenti? Oh, orang merebel kan? Orang kalian ini di mana tu? Eh nama? Di la lang cik kena puisi ko. Arlang cala arlang kohon. Bujo, ya. Mana dia nak askin sih? Ina mu, hai nyamak ah, pat nyamak ini, nyamak tak, nyamak ini, kule. Ina baca kulukun antara betul lah, dilala. Lagu lang cala aku tu orang tu sih, gitu saja ni nak cinta. Lang bazi ya tuan. Aku tu dah kuat, kuat. Bin yang kalau tuan, ini bin kita lihat. Bata bin here lah bin, adik idir lah bin horo horo kena. Jolo nyenda sare ikana. Mama, adik mas sare in kita lagi. Harpu itu lempar awana.